Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat kembali bersama saya Nazri Hamdan di channel YouTube saya. Okey guys, pertama sekali saya nak ucapkan terima kasihlah kepada anda semua yang um, sudi untuk subscribe channel saya dan juga teruskan uh, memberikan komen-komen anda dan juga cadangan untuk saya memperbaiki YouTube channel saya. Okey guys, untuk video kali ini kita akan bercerita tentang satu dasar sebenarnya Uh, benda ni bukanlah pertama kali kita dengar, tapi uh, apabila kita semakin hampir ke tahun 2027, akan ada satu perkara baru, eh, dari segi dasar kerajaan yang uh, kita boleh katakan dia akan mengubah struktur insurans uh, dekat Malaysia ni. So ini adalah yang kita panggil sebagai MHIT, eh, iaitu singkatan bagi Medical and Health Insurance ataupun Takaful, dan dia dikatakan akan bermula pada tahun uh, 2027 nanti, right? Dan yang uh, menariknya, dia akan dikatakanlah uh, akan menjadi satu produk insurans yang stand alone, okey dia adalah satu produk insurans yang stand alone. Apa maksud stand alone dekat sini? Ini adalah satu perkataan kata kunci yang sangat penting eh. Maksud dia dia adalah satu produk yang bukan lagi bercampur bau dengan pelaburan macam polisi investment linked yang ada sekarang ni. Okey, lagi satu, jangan keliru eh. Ini bukan Uh, polisi yang sama macam MySalam ataupun peke B40 yang mana itu adalah satu polisi yang dirak, di direka eh atau dirangka untuk kesihatan asas yang dijual a uh, apa ni uh, yang yang boleh di dimohonlah oleh golongan-golongan a -golongan, uh, B40 terutamanya. Alright? Ini adalah uh, MHIT ni adalah satu produk insurans yang baru. Okay. So, saya nak kembali kepada maksud stand alone ni. Okay. Apa sebenarnya maksud stand alone guys? Ini kita kena betul-betul faham. Dan bila saya baca uh, stand alone ni, saya saya sangat tertarik lah. Sebab uh, kita kena faham eh bahawa sebelum ini, ramai orang yang beli medical card. Okay, kita kan beli medical card. Okay, untuk kita punya insurance, kita masuk hospital ke apa eh, whatever okey kita akan gunakan kita punya medical card eh okey tapi kita kena tahu bahawa medical card yang kita beli tu sebenarnya dia tercampur dengan polisi investment linked okey maksudnya satu polisi itu ada dua komponen sekaligus eh ha, iaitu perlindungan perubatan dan juga pelaburan ha ini ramai orang tak tahu okey Aa, kita kena tahu bila kita bayar sahaja medical card dia ada perlindungan perubatan dan juga pelaburan ok saya bagi contoh kalaulah premium itu adalah RM250 sebulan saya bagi contoh lah eh mungkin dalam RM120 uh, akan pergi ke medical rider dan RM130 lagi akan masuk ke dalam dana pelaburan ok apa masalah dia? Okey, masalah dia adalah bila katakanlah market ni jatuh. Okey, katakanlah pasaran jatuh. Nilai pelaburan itu akan jatuhlah, merosot dan uh, dana uh, tak cukup untuk tampung kos perubatan yang dikatakan makin naik lah. Okay. So, tiba-tiba pelanggan kena top up let's say lah RM70 ataupun RM100 sebulan untuk kekalkan coverage itu. Kalau tak medical card tu boleh jadi lapse eh. Sebab itulah kerajaan nak asingkan, asingkan kedua benda ni bayar untuk insurans kesihatan sahaja berterus terang dan tidak bergantung kepada naik turun di dalam pelaburan. Right? Ha, ini kita kena fahamlah. lah. Right? So untuk elakkan kekeliruan dan bagi pengguna pilihan yang lebih jelas bayaran untuk pelindungan kesihatan uh, bayaran pelindungan adalah untuk kesihatan saja bukan sekali dengan komponen pelaburan yang mana dia akan naik dan juga turun mengikut pasaran so dekat sini uh, kementerian kewangan MOF pun dia ada cakap lah dia ada buat satu statement dan dia menjelaskan lah kenapa perubahan ini penting Okay, iaitu kalau kita baca Uh, sebabnya medical medical rider diletakkan dalam polisi investment linked premium dia sebenarnya tidak stabil. Okey. So kalau pelaburan dia berundung atau dana tak cukup, jadi apa yang berlaku macam saya cakap tadi pengguna akan kena top up ataupun risiko coverage tu akan jadi pendek. Ha uh, okey. So ramai pelanggan dia tak sedar benda ni tau. Dia bayar je tapi dia tak sedar dan bila cash value itu jatuh, tiba-tiba perlindungan perubatan diorang pun terjejas. Okey, jadi kerajaan, dia ini adalah satu risiko eh. Risiko sebenarnya di dalam medical coverage yang ada di situ tetapi mungkin ramai orang tak perasan. Jadi apa yang kerajaan cuba buat yang saya nampaklah adalah dia cuba nak buang elemen resiko tu dengan mengasingkan terus insurans kesihatan daripada produk pelaburan. Dan kita tahu eh insurans ini di bawah BNM lah. Ha, so BNM pun dia dikatakan tengah mengetatkan peraturan sebab ada syarikat insurans yang jual polisi investment linked dengan janji pulangan yang tinggi. Okey, ada sesetengah syarikat insurans ni dia dia buat benda ni tetapi dia menjanjikan sebenarnya bila kita kita buat any of investments ni dia tidak boleh menjanjikan pulangan yang tinggi guys sebab um, dia sebenarnya bergantung kepada turun naik pasaran lah jadi jadi tidak ada pun satu skim investment dekat dalam dunia ni yang mana dia boleh menjanjikan pulangan tinggi no way eh uh, itu kita kena tahulah right So, um, tapi bila pulangan itu katakanlah dia tak sampai, coverage pun akan lah So bank negara sekarang ni dia wajibkan syarikat buat laporan tahunan kepada pelanggan tentang prestasi pelaburan, sama ada uh, premium yang dibayar cukup untuk mengekalkan pelindungan sampai habis tempoh polisi. So ini kita boleh katakanlah dia akan menjadi lebih telus. Uh, lebih jelas dan juga kuranglah elemen surprise tu. Alright, so apa yang saya nampak dekat sini ya, eh? kenapa MHIT ni di, ditubuhkan dan diwujudkan kenapa tak biarkan aja uh, penis insurans yang asal tu dia jadi macam tu kenapa kita nak ubah benda ni eh uh, ni apa yang saya nampak lah kita tahu bahawa dekat Malaysia ni uh, kita punya medical inflation kita dah begitu teruk guys eh sebenarnya uh, dia dah naik dalam keadaan yang saya boleh katakan dia double digit growth lah dari segi inflation tu dan dia berada dalam paras yang bahaya so bila katakanlah medical inflation tu tinggi apa yang berlaku akhirnya adalah kalau dia tidak dikawal dia akan menyebabkan kita terpaksa terus menambahlah kita punya bayaran bulanan insurans tu kan Right? Sebab apa nak cover inflation cost tu? Jadi kalau kita perhatikan sebenarnya inf medical inflation inflation dekat Malaysia ni dia dah pergi pada sekitar 10 hingga 15% setahun dan kalau tak salah saya ini adalah antara yang tertinggi dekat Asia Asia ke Asia macam gitulah eh dan dia menyebabkan kos rawatan tu makin mahal lah betul tak dan ramai pelanggan Um, um, uh, apa ni ramai pelanggan investment linked ha, investment linked tadi itulah yang terpaksa top up premium tanpa diorang ni diberitahu awal-awal ok contoh mudah lah kalau medical rider dulu RM100 sebulan lepas 5 tahun kos rawatan dia naik dan dana pelaburan pula tak cukup tiba-tiba premium kena naik jadi let's say lah 180 ataupun 220 so ramai tak sedar sebab semuanya bercampur di dalam satu polisi selain daripada medical inflation saya juga nampaklah antara sebab besar lain adalah kerana isu ketelusan okay? polisi linked Uh, sekarang ni dia banyak bergantung kepada prestasi dana pelaburan so bila macam saya cakap tadi lah bila dana merosot uh, nilai tunai susut akan nilai tunai tu dia akan susut dan cost insurance pun akan makan cash value cash value tu tanpa pelanggan sebenarnya perasan ok uh, contohnya lah kita bayar RM250 sebulan uh, tapi disebabkan dana kita merosot RM200 okay. uh, sebenarnya digunakan untuk tampung medical rider tinggal sahaja RM50 yang boleh masuk ke pelaburan lama-lama cash value habis um, polisi pun boleh uh, bermasalah lah. dengan MHIT ni uh, yang mana dia akan dibuat secara stand alone nanti bayaran tu akan lebih transparent ini yang saya nampak lah contohnya kalau RM120 sebulan kita bayar dia memang semata-mata. Okey dia memang semata-mata untuk perlindungan kesihatan sahaja. Dia tidak ada unsur-unsur pelaburan dan tidak ada yang penting sekali adalah dia tidak ada kejutan top up secara tersembunyi. Jadi lagi satulah yang last sekali yang saya nampak adalah uh, kerajaan mungkin dia dah nampak dah sampai masalahlah untuk dia buat reform sebahagian daripada pelan besar ataupun jangka panjang untuk uh, susun baliklah sistem healthcare dekat negara Malaysia ni supaya perlindungan kesihatan tu dia lebih sustainable pada masa akan datang uh, inklusif dan juga yang penting sekali dia mampu miliklah bila insurans kesihatan tak lagi bergantung kepada turun naik pasaran pengguna pun akan dapat perlindungan yang lebih stabil dan syarikat insurans pun tak boleh sewenang-wenangnya lepas tangan bila kos perubatan itu meningkatlah. Dan ini satu langkah uh, suntikan balik ke arah sistem kesihatan yang lebih selamat, mampan untuk kita semua. Okay guys, untuk video kali ini, itu sahajalah bahawa masa ini. Dan saya harap daripada video yang saya kongsikan ini korang dapat sesuatu.